rumah pangsa Bukit Cagar akan dirobohkan. Ia mesti dirobohkan bagi memberi ruang kepada projek pembinaan kompleks imigresen, custom dan kuarantin baru. Projek bernilai 2 bilion ringgit ini amat perlu kerana kesesakan di custom Tambak Johor pada 2007 adalah amat kritikal. Bagi 1,500 keluarga yang tinggal di projek perumahan sewa rakyat Flat Bukit Cagar, tempat ini penuh sejarah dan kenangan. Mungkinkah kenangan dan sejarahnya akan hilang bersama robohnya flat ini kelak? Terpanggil dengan keperluan untuk merakam sejarah Flat Bukit Cagar, sekumpulan pembikin filem dari University Teknologi Malaysia menjadikan flat ini sebagai setting atau latar belakang kepada filem mereka yang bertajuk Bumbung Aku Lantai Orang. Cerita Bumbung Aku Lantai Orang, Balo, dipetik daripada buku Ayah Kita Bos. Dan buku ini ialah compilation entry blog oleh Tok Rimau dan Sinaga Naga. Jadi cerita filem pendek ini diadaptasi daripada cerita pendek dalam buku ini, di mana entry datangnya daripada entry blog. Tapi saya membuat beberapa perubahan supaya ianya menjadi sesuai untuk filem pendek, untuk genre filem. Tapi ceritanya lah sama, tone of voice-nya ialah sama. Balo ini dengan Balo filem, tone of voice-nya sama. Feel-nya, sedaya upaya saya memang ambil lah feel ini. Cuma dari segi penyusunan semula cerita dan penyusunan plot tu ada sedikit kelainan, kerana saya memberi ruang pada filem saya untuk bercerita dalam lenggok yang berlainan sikit daripada buku ini. Projek Balo ini mendapat support dan funding daripada Multimedia Development Corporation, MDEC, di bawah program Universiti dan MDEC Collaboration. Kenapa kita memerlukan pembiayaan untuk projek ini? Sebab kita pelakonnya itu ramai dan kita location pun banyak tempat yang kita kena guna. Yeah. Saya assistant producer untuk filem Balo. Saya ditugaskan untuk memastikan kelancaran penggambaran filem ni. Kami memastikan untuk dapat lokasi, siapa yang kita perlukan sebagai macam pelakon tambahan. Kami juga jumpa setiausaha Kerajaan Negeri Johor bahagian perumahan untuk memastikan kita orang dapat permission untuk shooting dekat Flat Bukit Cagar. Dan kita memastikan semuanya berjalan lancar lah, apa yang diperlukan sewaktu penggambaran filem, that before and after that. Okay, cabaran yang kita hadapi waktu nak penggambaran filem Balo ni berlangsung kat sini adalah macam mana kami nak sesuaikan diri dengan tempat kami buat penggambaran ni, dan macam mana kami nak berhadapan dengan penerimaan masyarakat di kawasan ni. Sebab macam-macam sebenarnya yang jadi waktu penggambaran tu berlangsung. Tapi macam mana at the same time kita nak pastikan juga kerja atau tujuan kita datang ke tempat tu selesai, kita dapat apa yang kita nak. Dan tapi kita at the same time kita tak ganggu orang lain. Saya rasa kan bila saya sampai ke Flat Bukit Cagar ni,
seperti saya berada di dunia lain, seperti dunia baru, macam dunia alam bunia gitu lah. Antara barang yang jatuh lah, yang dilempar daripada atas bangunan, contohnya pasu bunga, teluk. Tapi nasib baik sekarang ni tak ada yang jatuh atas kepala kami, hanya sipi-sipi je. Sini macam-macam ada, telur jatuh pun ada. Nasib baik pasu tak singgah lagi kepada saya. Saya memainkan peranan utama ni, saya jadi cikgu. Saya, kalau ikut kefahaman saya ni, saya ni orang yang terjaya ni sebenarnya. Dan ni isteri saya yang tak reti pakai kain batik. Saya memegang watak sebagai isteri cikgu. Saya telah mengalami trauma yang teruk apabila rumah saya telah dirompak oleh geng-geng sompek. Okay, saya memegang watak sompek, seorang ketua Samsung di flat. Okay, sompek ni dia membesar di kawasan yang di kawasan ghetto, orang kata. Kawasan ni penuh dengan kejahatan. Okay, sompek ni watak dia adalah ketua kepada kumpulan gangster. Yang rapat dengan dia 3 orang lah. Tapi ramai lagi budak-budak dia kan. Dia malah lah nak buat semua. Panas-panas lah nampak. Polis otok kan. Saya memegang watak Pakcik Simpati. Watak ini diwujudkan untuk menimbulkan tanda tanya kepada penonton, iaitu sama ada dia ni ada hati dan ataupun jatuh cinta dengan janda muda, ataupun dia sekadar bersimpati dengan nasib yang menimpa janda muda itu. Saya pegang watak satu janda muda yang sebenarnya mati kena gantung. So dia ni seorang yang sangat lonely sebab dia tak ada siapa-siapa pun. Dia kena struggle lah nak survivekan kehidupan, macam nak teruskan kehidupan dengan survive this environment yang pandang serong dekat dia. So dia macam kena sabar. Antara benda baru yang saya belajar from this project is the technical lah. Behind the scene of a film kan, macam mana camera shot, lighting dia, sound lagi, and mostly about the management, macam mana the director nak jaga anak-anak buah, kru semua. Sebab kalau tak ada teamwork memang tak boleh jadilah the project. Cabaran buat filem ni mostly sebab dia shooting time bulan puasa, 1 until 4 Ramadan. So dengan panas, we cannot drink, letih lagi, then bawa makanan. So kita kena sabarlah. Dalam filem Bumbu Aku Lantai Orang ni, kita ada banyak juga gunakan orang tempatan yang terdiri pada orang yang tinggal dekat Bukit Caga ni, flat Bukit Caga ni, sebab kita nak feel betul-betul macam kita nak menjiwai macam supaya nampak real betul-betul, sebab kita gunakan orang-orang yang betul-betul tinggal kat sini, yang rasa life kat sini, sebab kita nak menggambaran hidup rumah flat tu. Dan dari segi perjalanan direction of the film as a whole, mungkin style saya juga, saya ni tak sabar orangnya. So dia punya filem tu agak cepat. Cuma saya cuma kena perlu berhati-hati supaya membuatkan filem tu tak gopoh. Tapi agak cepat, pace-nya agak cepat. Kerana saya tak mau kehilangan momentum tu kat situ kan. Tapi kenapa saya tak nak memperlahankannya, one of the main reason ialah because nak menunjukkan pace kehidupan di bandaraya ni memang macam ni lah, banyak benda berlaku pada masa yang sama. So saya nak orang sentiasa
tak ada masa untuk pergi ke toilet ke, tak sempat nak jadi boring, tak sempat nak attention span tu nak turun, terus ada benda yang berlaku. So itulah feelnya di cerita Balo ini kan, banyak benda yang berlaku. Dan style lakonan juga, kita tak nak terikat dengan style lakonan macam cerita Melayu. Kalau sedih-sedih sangat, tak nak jadi melancholic sangat, kalau jahat-jahat sangat, kalau baik-baik sangat, ya itu bukan intention kami lah dalam buat filem ni. Part ni, shot 9, take 2, action! Panas-panas dulu lah, boleh slow talk kan? Let bro, let bro. I really had fun buat filem ni. The crew semua memang best. And I learn a lot lah dari director dia pun best. I learn a lot lah from this movie about reality of kehidupan. And I hope audience yang tengok ni nanti belajar juga about the reality of life.